The Penang Malay language. Loghat Utara. The Universal Declaration of Human Rights. Semua orang diberanakkan bebas dan sama rata dari segi maruah dan hak masing-masing. Depa semua tu ada fikiran dan perasaan hati dan kenalah buat ke antara satu sama lain tu dengan semangat bersaudara. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Words and phrases. Mai Cik Mai. Assalamualaikum. Apa khabar? Khabar baik. Hang tengah duk buat apa lah ni? Siapa nama hang? Nama Cik, nama aku, nama kami. Umur hang berapa? Umur aku 27 tahun. Aku suka kat hang. Tolong Sat. Tunggu Sat. Selamat pagi. Selamat tengah hari. Selamat petang. Selamat malam. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Jumpa lagi nanti. Nanti kita jumpa lagi nak. Rabau. Bantai. Rumah. Kereta. Ayak. Lauk. Duit. 5 duit. 5 kupang. 5 ringgit. 500. The Ren. Rem pernah buat sarang dia kat dalam bangsai kereta. Masa orang tua diorang tu dah pergi terbang jauh sebab mereka nak pergi ambil sesuatu nak bagi anak-anak mereka makan dan mereka pergi tinggal anak kecil mereka seorang-seorang. Lepas tak berapa lama, Pak Rem balik rumah. Apa yang dah jadi kat sini? Dia kata. Siapa lah pergi tabuh hampa semua budak-budak weh. Hampa semua nampak takut semacam je. Pak oi, kata abang. Ada seekor hantu nala punya besar hak duk mai tak sat. Natang tu nampak sangat barang dan teruk. Dia perhati je kat sarang kami dengan mata dia hak besar gedabar tu. Pasal itulah kami takut ni. Oh macam tu ke cerita dia? Pak Rin cakap. Mana dia pergi pula dah? Macam ni cerita dia. Lepas abang. Dia dah pergi turun ke arah tu. Tunggu Sat. Pak Rin kata. Nanti Pak pilihan dia. Hampa semua jangan risau nak budak-budak weh. Pak pergi cerakup dia nanti. Lepas tu. Dia pun pergi terbang nak digam datang tu. Masa dia main kat celah-celah lorong tu, ada seekor singa tengah duk melilau sepanjang kat situ. Tapi Ren tak takut. Dia pergi mendarat kat atas belakang singa tu dan mula jerakah kat dia. Hang ada urus apa hak pergi main kat rumah aku tu ha? Dia kata. Lepas itu hang takut ke anak-anak aku? Singa tu buat tak indah kat si Ren tu. Lepas tu dia terus hidup berjalan. Benda tu buatkan makhluk kecil hak mulut cabul itu lagi lah marah gila-gila. Hang tak ada urusan apa langsung kat situ. Aku habaq main kat hang. Dan kalau hang mai balik, dia geretak. Hang tengoklah sendiri nanti. Aku sebenarnya tak mau pun buat benda ni. Dia kata dan akhirnya dia pun angkat sebelah kaki dia. Tapi, aku akan bagi belakang hang ni hancur berkecai dengan kaki aku ni hanya dalam sekelip mata je. Lepas tu, dia pun terbang balik pergi kat sarang dia. Nah, hang bertengok anak budak-budak? Dia bilang, aku dah pergi ajak makhluk sekok tu satu perkara. Kita akan balik mai sini lagi dah.